Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Mari kita ulang kaji bab 3 matematik pengguna insurans bersama Cikgu Halimatun dari SMK Datuk Sago Langkap. Dalam bab ini, kamu mesti tahu apa yang dimaksudkan dengan insurans dan perlindungan insurans. Baiklah, mari kita lihat risiko itu apa. Hakikatnya dalam kehidupan kita ini kita terdedah kepada kerugian, ketidakpastian sama ada musibah itu berlaku atau tidak. Yeah? Jadi musibah seperti kebakaran, kemalangan, sakit dan sebagainya. Oleh itu risiko secara umumnya, secara umumnya ialah kemungkinan berlakunya musibah yang tidak dapat dielakkan. Mesti kamu terfikir kehidupan kamu sebagai seorang uh, murid uh, tidak juga terlepas daripada kebarangkalian berdepan dengan risiko. Contohnya kemalangan ketika dalam perjalanan pergi ataupun balik sekolah, kecederaan, terjatuh misalnya. Okey? Jadi walaupun kamu menjalani kehidupan dengan berhati-hati, mengamalkan cara hidup sehat, risiko berdepan dengan pelbagai musibah yang cikgu nyatakan tadi masih ada. Oleh itu, dengan wujudnya insurans kepada semua umur, anda akan diberi satu perlindungan keuangan. Okey. Jadi sekarang kita lihat insurans tadi apa? Insurans ialah memindahkan risiko daripada individu iaitu diri kita kepada organisasi insurans syarikatlah ya yeah? okey so kita ada kontrak di antara syarikat insurans dengan pemilik insurans okey dalam kontrak ini syarikat insurans dikenaki membayar ganti rugi atau pampasan dan kita pula kena bayar premium okey seperti gambar rajah ini jadi mesti kita kata dalam hal sedemikian ya yeah, macam mana pula nak bayar jumlah bayaran ganti rugi tu okey bayaran ganti rugi akan dibayar kepada pemegang polisi adalah hanya setakat berapa kerugian okey Hal ini demikian kerana prinsip utama insurans ialah untuk memulihkan keuangan pemegang polisi. Ya, kita cuma nak memulihkan, ha, memulihkan kedudukan keuangan. Okey, sebab mengambil prinsip identiti. Okey, prinsip insurans tidak akan, okey, tidak akan membenarkan pemegang insurans ataupun pemegang polisi tadi mendapat keuntungan. Okey, contohnya bila kemalangan kerosakan kereta RM10,000 tapi kita tuntut RM20,000. Okey, so maknanya tak boleh macam tu. Baiklah, sekarang kita lihat apakah jenis insurans. Yang pertama, insurans hayat. Jadi, insurans hayat ini menjamin pembayaran manfaat kewangan kem kepada pemegang polisi. Okey, kalau kematian warisnya akan dapat. Kemudian risiko yang dilindungi ialah uh, penyakit kritikal dan juga hilang upaya selain daripada kematian tadi, ya. Baik. Jenis-jenis insurans yang lain, insurans am, kita ada motor. Okey, insurans kebakaran, insurans perubatan, kesihatan ya okey insurans kemalangan diri insurans perjalanan okey itu yang uh, insurans tadi baik sekarang kita lihat pula insurans kelompok okey yang tadi tu lebih kepada individu sekarang ni kelompok maksudnya perlindungan kepada kumpulan individu bekerja ke Murid sekolah, pelajar institusi pendidikan. Okey. Baik, insurans berkelompok kepada organisasi, okey. Jadi perlindungan kewangan ini disediakan kepada pekerja sesebuah organisasi, okey, sekiranya berlaku kematian, kehilangan paya, kemasukan ke hospital, pembedahan, okey. Ah, ikutlah had perlindungan yang ditentukan. Okey. Dengan adanya insurans ini, pekerja syarikat tersebut akan menikmati perlindungan yang sewajarnya. Okey, ini sangat penting ya, terutama pekerjaan yang berisiko tinggi. Okey. Tadi cikgu ada sebut untuk pelajar. Jadi apakah insurans kelompok kepada murid? Jadi perlindungan keuangan yang disediakan untuk murid, tengok ya. Untuk murid pula bila berlakunya kematian, lumpuh, kecacatan dan elaun kerusi roda. Okey. ini ikut had perlindungan tertentu. Okey, ni Kementerian Pendidikan Malaysia telah melaksanakan skim perlindungan kepada murid sekolah-sekolah kerajaan dan bantuan kerajaan namanya skim takaful pelajar sekolah Malaysia okey nah itulah dia Baik, apakah tujuan mendapatkan insurans? Okey, so apakah tujuan kita? Okey, mungkin akan keluar dalam soalan objektif ke ataupun soalan pendek ya. Jadi tujuan untuk mendapatkan bantuan keuangan. okey, ah ha, kepada keluarga sekiranya berlaku yang hilang upaya, okey, menghidap penyakit kritikal atau meninggal dunia. Okey, jadi bolehlah uruskan perbelanjaan hidup. Okey, ataupun ada hutang-hutang ke, komitmen yang lain, misalnya bayaran pembelajaran apa ni, perbelanjaan perubatan, rawatan. Okey, bolehlah dijadikan juga sebagai pampasan tadi sebab kita dapat pampasan. Okey. Baiklah, sekarang mari kita lihat contoh dan kita akan kira. Ha, ah, yeah? ya. Okey, baik. Jadual di bawah menunjukkan harga premium. Okey, harga premium maksudnya kita kena bayar bagi insurans perjalanan yang ditawarkan oleh syarikat insurans. Okey, ini dia. Okey, Asia, Eropah, ni bilangan hari ini secara individu. Okey. Ha yang ini individu. Ni seorang aja pergi. Okey. Ha yang ini individu. Yang ini seorang je. Ha dekat sini eh. Ha yang ini seorang. Tapi yang ini berpasangan. Okey, ni berpasangan pula. Kemudian yang sini keluarga, maknanya ada berkumpulan. Okey, kadahnya berbeza-beza. Ha, kemudian kita ada premium tahunan. Okey, kamu perhatikan betul-betul. Asia RM39, kalau individu, Eropah RM53. Ah, ha, jauh tu bezanya. Okey, ah, ha, nampak lebih tinggi yang cikgu highlightkan tu lebih tinggi. Ini pun lebih tinggi kalau berpasangan, di Eropah lebih tinggi berbanding Asia. Kemudian bilangan hari, kita tengok bilangan hari. Hmm, semakin banyak mak, makin tinggi bayaran okey ha tapi ada premium tahunan nampak ya premium tahunan tapi terhad juga umur 18 ke 69 tahun kalau 70 tahun tak boleh okey baiklah sekarang kita lihat Dari tadi kamu dah tengok jadual tu apakah faktor yang membezakan harga premium insurans perjalanan aa, mengapakah semakin panjang perjalanan semakin tinggi. Kemudian kita kena jawab juga pekerjaan Cik Syahir ni seorang juru gambar. Okey, dia melawat pelbagai negara di Eropah dalam tempoh setahun dan dia mengunjungi satu-satu negara tu 12 hingga 15 hari. Biasalah juru gambar eh. Ha, macam juru gambar National Geography kita tengok tu macam best je tengok gambar. Ha, dia berbulan-bulan ambil gambar tu. Okey. Baiklah. So macam mana cara dia? Apakah yang membezakan bayaran tu ya yang mempengaruhi pembayaran premium? Satu destinasi. Okey, contohnya kita kat Malaysia tadi, kalau bahagian Asia dengan Eropah, Asia lagi dekat. Jadi bayarannya rendah. Okey, tempo perjalanan pula. Makin lama, makin tinggilah bayaran premium, ya. Bilangan orang tadi. Seorang kan rendah berpasangan lagi tinggi okey berkumpulan lagi tinggi ha, berkeluarga tadi okey kemudian tempoh perjalanan yang panjang ha, kenapa kena bayar lebih okey sebab apa kebarangkalian kerugian berlaku pada pemegang insurans ah ha, mungkin sebab dah lama-lama duduk dekat luar negara lagi banyak risiko okey kemudian cik Syahir tadi dia kan juru foto jadi dinasihatkan ambil premium tahunan sebab lebih jimat. Okey. Baik, seterusnya tadi cikgu ada sebut-sebut premium-premium. Apa itu premium? Okey. Bagi insurans hayat, nilai premium dibayar bergantung kepada nilai muka yang dipilih. Okey. Ah ha, nilai muka yang dipilih, umur, jantina dah merokok ke tak merokok ke. Okey. Kemudian pengiraan premium ini merujuk kepada jadual premium bagi setiap RMx nilai muka. Okey, nilai muka tu maksudnya kita nak polisi kita tu sebanyak berapa. Okey, contohlah ada seorang artis luar negara. Dia insurankan peti suara dia. 1 juta US untuk peti suara dia saja. Ha. So maksudnya itulah nilai muka yang dia nak tadi kan. Okey, tapi kalau nilai muka berapa RM ini, okay. setiap kadar seribu. Jadi kalau seribu dolar berapa dia bayar? Seribu dolar berapa? Okey, so nanti kita kira. Baik, nilai muka polisi. Okey, berapa polisi? Okey, berapa polisi ni ambil? Contoh artis tu tadi 1 juta, 1 juta lah sini. Okey, RMX ini maksudnya nilai muka. Kalau nilai mukanya 1000, okey 1000 lah sini. Ya, ni 1000 dan ini kadar mengikut 1000 setiap 1000 tadi. Okey. Baik, sekarang kita lihat dalam bentuk jadual, okey. Ah, ha, ni dalam bentuk jadual ada perokok, bukan perokok, perokok. Ha, jentina laki perempuan. Kemudian ada umur yang berbeza. Jadi kalau kita perhatikan, semakin meningkat umur tu, makin banyak bayaran dia kan? Okey, ha, ini setiap nilai muka seribu. Makin banyak bayar. Kalau perokok pun makin banyak. Lelaki perempuan pun beza. Tengok, Lelaki umur 35 tahun bukan perokok RM2.12. Perempuan pula RM1.45. Ha. Kenapa ya? Eh? Ha. Sebab maknanya lelaki lebih risiko lebih tinggi lah. Jadi biasanya kalau kedudukan risiko lebih tinggi maka premium dia lebih tinggi. So, kita akan kira mengapa kadar premium lebih tinggi? ha, bila umur meningkat perokok tak perokok okey kenapa lebih tinggi okey ya kenapa lebih tinggi sebab Semakin tinggi umur, maknanya risiko makin tinggi kan? Okey, kemudian yang soalan B dia, berdasarkan jadual nanti kita akan kira Encik Gua ni, dia beli polisi insurans RM100,000, umur 39, sehat tak merokok. Okey, Puan Syapura pula 36 tahun sihat dia langgan polisi 250000 dan tambah pula polisi penyakit kritikal syarikat itu tawarkan 30% nilai muka asas okey so inilah kadar dia RM1000 ya ha. setiap RM1000 dia kena bayar RM1.07 sen Okay, so kita akan kira. Ha, macam mana kita nak kiranya? Baik. Kenapa kadar tadi meningkat, umur meningkat, umur makin tua, maknanya risiko makin banyak penyakit banding orang muda. Okay? Ah, ha. Kemudian, kalau perokok dengan bukan perokok pun begitu juga. Sebab dalam rokok tu memang banyak kandungan bahan-bahan yang menyebabkan penyakit. Biasanya perokok akan dapat penyakit kanser paru-paru, sakit jantung dan sebagainya. Okey. Baik, untuk Encik Guan tadi, yang ini adalah dia punya polisi yang dia langgan. Seratus ribu. Okey, yang ini, ini muka dia. Nilai muka setiap RM seribu, ni kadar setiap RM seribu. Okey, so inilah nilai premium yang Cik Guan bayar. Okey. Manakala a puan sapua ni tadi, okey untuk puan sapua dia nak tambah penyakit kritikal. Okey, dia dah ada dah. Yang asas punya kan. Okey, so 30% darab dengan 200,000, maknanya yang asas tadi 70 5000. Okey, so sekarang kita akan kira ya. Premium asas tahunan. Maksudnya yang mula-mula dia langgan tadi 250000 per 1000 iaitu nilai muka dan ini kadar daripada nilai muka tadi kita tambah pula 75000 mana dapat yang ini yang kritikal ni tadi per dengan nilai asas 1000 juga ini kadar untuk nilai nilai muka 1000. Okey, so sekarang Puan Sapura kena bayar sebab dia dah tambah. Maka jumlahnya ialah RM507.75. Okey. So itulah pengiraan asas untuk premium bagi insurans hayat. Okey. Jadi insyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih semua good luck untuk SPM